OK. Kita nak tengok hari ni variasi, okay. Variasi dalam manusia, manusia lah, okay, variation in human. Alright. So, the apa relation lah between variation and the inheritance, eh. Okay. Kita dah belajar sebelum ini, kita pernah dengar istilah dominan lah. Dominant, kita ada pernah dengar istilah recessive, okay. Dan kita pernah dengar juga trait recessive, akan dipahamikan jika ada recessive tu berpasangan, contohnya T kecil kan. Okay, menyebabkan variasi. Okay, sebelum tu cikgu mengucapkan terima kasih lah kepada ramai yang bertanya, eh. Especially mungkin ada kaitan dengan diri-diri kan, contohnya G6PD. Cikgu, G6PD tu genetik ke? Yes, memang G6PD adalah genetik. Okay, memang masa kecil kita akan dapat G6PD. G6PD ni sebabkan oleh enzim kita, ada enzim yang tak boleh berfungsi untuk digestkan protein. So, kalau kita minum susu, tak ada enzim nak digestkan protein, tak guna kan? Macam itulah ibarat dia. Jadi, semakin awak dewasa, ada orang yang dah build up, dah imun. Maksudnya dia dah, dia bermutasi lah, dia buat enzim lain. Ada orang tak, masih lagi G6PD sampailah, sudahlah. Okay. Alright, so G6PD ni sebenarnya macam boleh diubati tapi kena ada pantang larang je lah, so kena ikut lah ya. Okay, so contoh ciri dan trait dalam manusia. Okay, ciri. Kita dah belajar ciri, kita dah belajar trait. Okay, kita tengok eh. Kalau ketinggian, siapa yang dominan? Kita tengok kat sini, tinggi rupanya dominan. Betul lah, kalau kita tengok dulu zaman-zaman awal previous Adam Hawa memang semua orang tinggi lah. So sekarang ni pun kalau kita tengok Asia ramai yang rendah kan. Okay, so sebenarnya dominan, tinggi adalah dominan ya. Okay, jenis rambut dominannya adalah kerinting ya sebenarnya. Rambut lurus tu sebenarnya resesif. Okay, and then kecenderungan menggunakan tangan tidak kidal. Tangan kanan tu sebenarnya dominan. Okay, siapa yang resesif kiri itu sebenarnya kidal tu sebenarnya resesif lah. Okay, and then kehadiran lesung pipit. Sebenarnya ada lesung pipit dominan ya, walaupun cacat. Resesif kalau awak tak ada lesung pipit. Okay. And sekarang ni cikgu tengok macam ramai yang tak ada lesung pipit. Okay. Mungkin dah ubah kan. Gen tu dah ubah sebab kita dah kahwin campur semualah. Okay. And then kebolehan menggulung lidah. Okay, ada orang dominan yang boleh gulung lidah. Yang resesif tak boleh gulung lidah eh. Alright, and then lekapan cuping telinga. Cuping telinga tak melekat dominan. Cuping telinga melekap ni resesif eh. Kita tengok guna cuping telinga. Okay, kita tengok dulu cuping telinga ni eh. Okay, awak bolehlah belik-belik open telinga kat cermin sekarang. Ni jenis melekap. Ni jenis tak melekap. Ingat eh, tak melekap dominan eh, melekap resesif. Okay. So, cikgu punya telinga adalah tidak melekap. Okay, pasangan cikgu melekap. Okay, tapi anak cikgu semuanya melekap. Okay, itulah orang kata uniknya variasi. Boleh? And then jenis rambut. Tadi kita kata keranting dominan kan? So bila kalau contohlah genetik awak tu memang daripada nenek awak keranting, sampailah cucu awak cicit semua keranting, memang betul lah tu dominan eh. Okay, and then kehadiran lesung pipit. Okay, lesung pipit ni tadi saya kata dominan kan? Alright, and then kebolehan mengulur lidah, boleh gulung tu sebenarnya dominan, tak boleh gulung resesif eh. Alright, itu sikit sebanyak lah eh. Apa kaitannya trait dengan kita punya pewarisan. Okey, kita nak masuk 12.3, mutasi. Mutasi pun salah satu faktor yang mempengaruhi variasi kan? Okey, so mutasi ini perubahan secara spontan dan rawak. Dia mesti spontan dan dia rawak. Kita tak tahu siapa yang akan kena macam tu pada kandungan genetik, iaitu DNA. Kena recall balik tajuk DNA dalam kita punya bab 4, form 4 dan sedikit masa bab lepas lah. Bahan yang dapat menyebabkan mutasi atau meninggikan kadar mutasi pada aras yang berbahaya dipanggil mutagen.
apa-apa yang menyebabkan mutation, we call it as the mutagen. Okay. Proses mutasi berlaku secara spontan dalam keadaan semula jadi. Okay, bahan genetik baharu, the new materials of genetic, we call it as the mutant. Inilah mutant. Contoh dalam cerita Avenger tu, semua itu adalah mutant. Apa yang menyebabkan dia? Mutagen. Boleh? Mutant boleh wujud sebagai gen mutant, cell mutant, organelle ataupun individu mutant. Mana-mana satu. Sebenarnya, kalau ikut kajian, kita ni sebenarnya semua orang membawa mutant masing-masing. Kita tak tahu sama ada sel ke, gen ke. Nak tak nak, kita kena waris kita nantilah. Ataupun tiba-tiba hari ni kita tidur, esok kita bangun dah jadi kelawar. Itu berarti kita individu mutant. Ataupun hari ni macam biasa, tiba-tiba mengandung lepas 9 bulan, tiba-tiba anak yang dilahirkan, macam muka dia macam tupai. Itu maksudnya kita membawa gen mutant. Okay. So, dalam kita punya kromosom ini, alright, kita tengok dulu ya. Okay, so jenis mutagen yang menyebabkan mutasi tadi, ada fizikal, kimia dengan agent biologi. Tiga-tiga lengkap, semua perfect ada. Fizikal ni masih kita nampak lah. Sinar ultra ungu daripada matahari. So, sebab itulah pakai sunblock, jangan berjemur lebih sangat ya. Okay, sinar pengayunan seperti sinar X, sinar alpha dan sinar beta. Nah, kita tak boleh X-ray berulang-ulang kali. At least ni 6 bulan sekali kena X-ray. Okay, sinar alpha dengan sinar beta ni cikgu tak berapa sure. Tapi cikgu rasa daripada microwave macam tu tak? Okay. Agen kimia pula yang kita tak nampak. Karsinogen seperti asap rokok. Ni cikgu nak highlight asap rokok. A bit no-no Kita tak tahu awak sedap-sedap merokok. Orang yang hidu tu ataupun awak sendiri yang dapat asap tu pun jadi mutant nanti kan. Okay. Contoh mutant yang paling ketara lah ya, daripada asap rokok lah, yang baby kepala dia besar sikit tu, hypocalypia kita panggil. And then bahan pengawet, ni pun kita memang sangat terdedah sekarang, banyak makanan pelik-pelik dan confirm lah banyak bahan pengawet dalam tu. And then formaldehyde, and then benzina Alright, formal, ni semua ni dapat daripada gum ke, macam petroleum ke, apa-apa yang minyak lah And then, biologi, virus ataupun bakteria. Contoh virus COVID-19 ni lah, dah ada satu mutagen baru yang kita panggil variant Delta kan. Jadi senang je. Okay, cikgu tunjuk kan tak gambar. Okay, ni ada. Alright. Dalam dalam nukleus kita, ni nukleus kita kan. Okay, kita belajar dulu dalam sel kita ada nukleus. Dalam nukleus ada kromosom. Dalam kromosom kita akan bawa DNA. DNA tu ada maklumat yang kita panggil nukleotida tu Okay, ni kita punya DNA lah. Coding kita. Okay, benda-benda ini semualah yang yang mengubah ni benda DNA dalam ni. Okay, dalam kes varian Delta COVID tadi, okay, kita kena, dalam dia pun ada DNA dia, kita panggil RNA lah, kita tak panggil DNA sebab dia bukan ni lah. Okay, dia nak copy ni, dia nak membanyakkan umat dia. Tapi dia tersalah copy. Okay, kalau kita belajar dulu, A pasangan dia T kan, C pasangan dia G. Okay, then dia tersalah copy. Bila tersalah copy, dia menyebabkan mutasi terjadi. Okay, yang lagi kelakornya, bila dah tersalah kopi, tersalah menyebabkan mutasi, dia cepat pula merebak. Sebab tu ramai orang kena COVID tu lah dalam masa yang singkat. Tersalah kopi asalnya. Alright, so kita ada dua jenis, mutasi jin dan mutasi kromosom. Apa dia mutasi jin? Okay, mutasi jin yang cikgu terang tadi. So dalam kromosom kita ada DNA. Okay, ada DNA. Dalam DNA kita ada coding-coding kan. Ni coding-coding ni. Awak Ibrahim masuk tak masuk ni. Line tak elok Okay. And then mutasi gene berlaku apabila terdapat perubahan dalam urutan base nukleotida yang cikgu cakap tadi lah. A, C, G. Jadi kalau berubah satu je, nanti kita akan dipanggil mutasi lah. Okay, mutasi gene juga dikenali sebagai mutasi titik. Point mutation dalam bahasa Inggeris Turning mutation ataupun point mutation Perubahan ini mengubah kod genetik yang digunakan bagi sintesis DNA. Kena ingat, ini coding dia, kod.
kod DNA kita, nukleotida. Dia yang akan bentuk kita punya asid amino. Okey, macam tiga, tiga macam tu kan. Asid amino tadi akan membentuk kita punya protein. Kalau salah je satu kat sini, salah kat sini, salahlah kita punya asid amino. Salahlah kita punya protein. Cepat benar, berubah eh. Okey. So, protein yang dihasilkan pun berubah. Okay. Coding berubah, asid amino berubah, protein akan berubah. Kena ingat benda tu. Okey, so mutasi gene ada tiga. Satu penggantian base, penyelapan base, sisipan base. Bahasa Inggerisnya, okay, substitution base, deletion base dengan inversion. Cikgu rasa kot kena dalam Inggeris eh. Bahasa Inggeris kejap. Okay. Base substitution. Okay. Base substitution, base deletion and base insertion eh. Okay. Itu bahasa Inggeris dia lah. Alright, tiga ya. Kena ingat mutagen, gene, mutasi gene ada tiga. Turning mutation dia ada tiga eh. Okey, apa yang dimaksudkan dengan mutasi titik ataupun point mutation tadi? Okey, ni yang cik kata tadi. Kita punya DNA, urusan nukleotida asal. Ingat balik eh, gambar nukleotida eh. Ini ha, dia macam rumah. Lepas tu, combine dengan phosphate group, combine dengan dia punya base nuclear apa nitrogenous base eh. Okey, so base ini yang dua ni tadi membentuk ni lah tulang belakang eh, backbone eh. Okey, so base ni tadi CGTAAT ni dia pasangan dia. Tiba-tiba kita ubah mutasi titik kat sini, kita jadikan dia T. Kita buangkan dia. C ni tak ada. Kita ubah dengan T. Automatik pasangan bawah dia A kan. So menyebabkan tiga ni tadi coding dia berubah, asid amino akan berubah, protein akan berubah. Okay. Inilah dia. Okay. Substitution base. Alright. Penggantian. Sisipan. Pelenyapan base. Okay. Sisipan ni inversion apa? Inversion base tadi kan. Alright. Tengok kat sini. G. T tukar kepada G. Automatik dah pasangan dia G kat bawah ni. So menyebabkan asid amino pun berubah ni, asid amino eh, nama asid amino. Okay, kalau kat sini sisipan, kita tambahkan A tengah-tengah ni. Jadilah tambah, automatik kita akan pasangan U kat sini, U ataupun T. Okay, U untuk RNA lah, U, T untuk DNA eh. And then pelenyapan, deletion of base, kita lenyapkan G kat sini. Apa yang kita buat, okay, kat sini GC kan. Dah tak ada dah. Jadi CG macam tu. Terus CG kat sini eh. Yang ni kita ganti G dengan T. Yang ni kita lenyapkan terus. Tiga eh. Alright. Itu adalah mutasi gene. So kita tengok apa efek dia. Ni tempat berlakunya pertukaran situ. So penyakit-penyakit genetik dia yang akan dapat adalah contoh thalassemia. Okay, thalassemia ni dah ramai orang kena kan. Berarti sebenarnya genetik kita sudah berubah. Nizamin 1575. Okay. Then cystic fibrosis. Okay. Ini fibrosis biasa melanda orang perempuan lah. Cyst ya. Fibroid cyst. Satu daripada 20 orang akan dapat cystic fibrosis. Rupa-rupanya kita dapat daripada mutasi gene ni tadi. Mutasi gene tadi kemungkinan ya. Cikgu baca kajian dia daripada ayam kita lah, ayam yang sudah disuntik antibiotik itu ya. Itu ramai sekarang orang kena cystic fibrosis ni. Cikgu sendiri pun masa mengandung akan dapat cystic fibrosis. So kena fight lah sama ada siapa yang akan besar, baby ataupun cyst ni tadi. Tapi alhamdulillah lah, baby tu makin besar, cyst makin mengecut ya. Alright, anemia sel sabit. Okay, kita punya sel sabit mengalami apa? Perubahan. Perubahan bentuk eh, menyebabkan anemia lah, tak boleh nak angkut oksigen. And then albinism dan juga hemophilia. Ini adalah penyakit disebabkan oleh mutasi gen eh, berubahnya mutasi gen. Okay. So
Contoh kat sini, penggantian BRAF tadi menyebabkan anemia sel sabit. Okey, kita punya sel darah merah akan berubah menjadi sel sabit. Okey, sisipan BRAF. Kejap eh, cikgu nak jeli kejap boleh. Muhammad, tolong ambil charger mama ya. Okey, sisipan sisipan BRAF tadi. Okey, ada cystic fibrosis. Cystic fibrosis ya. Ini disebabkan oleh sisipan. Okey, kita macam selit kan. And then pelenyapan BRAF, thalassemia. Alright. Charger laptop. Kat sana. Okey, this one is anemia sel sabit ya. Disebabkan oleh mutasi pada gene. So, kita tengok hemoglobin jadi apa bentuk sabit lah. So, tak boleh nak absorb, nak angkut oksigen ya. Okay, this one is albinism. Cikgu rasa ramai dah pernah tengok albino. Okay, disebabkan oleh mutasi gene tadi. So, dia akan ubah pigment kulit, rambut dan mata eh. Okay, yang ni mutasi. Okay, satu lagi tadi kalau kita tengok hemophilia, tak boleh nak blood clotting. Dan juga kita tengok okay, cystic fibrosis adalah. Okay. And then kita pergi pada mutasi kromosom. Okay, daripada nama ni pun kita tahulah. Okey. Sorry ya, tadi cikgu cas jap. Okey, mutasi kromosom kita tengok apa yang berubah di sini disebabkan oleh perubahan pada struktur kromosom ataupun perubahan dalam bilangan kromosom. Yang ni senang sikitlah kita nampak eh. Dan mutasi kromosom dapat menyebabkan perubahan ciri-ciri pada organisma. Okey, mutasi kromosom. Jadi perubahan dalam struktur kromosom melibatkan perubahan dalam susunan gen ataupun susunan kromosom tadi ya. Okey, so kat sini ada banyak sikit jenis-jenis dia, ada pelenyapan, pengandaan, penyongsangan dan juga translokasi. Ada empat eh. Okay, kita tengok nama bahasa Inggeris kejap. Okey. Dia kadang-kadang dah berubah eh, silibus lama nama tu dah berubah juga. So cikgu takut tersalah bagi tahu. Okey, untuk bahasa Inggeris, okey, nama dia deletion chromosome, duplication chromosome, inversion chromosome dengan translocation. Okay, tak berapa banyak salah berubah ya, lebih kurang saja. Okey, so kita tengok apa jenis-jenis dia. Alright. Okey. Senang sahaja kalau awak kena imagine ini kromosom awak. Okay, kita sama ada kita deletekan dia ataupun kita gandakan dia macam tu eh. Okay, kita tengok dulu pelenyapan ataupun deletion. Okay, salah satu hujung atau segmen di dalam kromosom putus atau hilang. Okay, tengok eh, D, E, F kita putuskan B tadi. B ni kita putuskan jadi A, C, D, E, D, E, F. Okay. Pengandaan, sebahagian kromosom menganda menyebabkan urutan gen berulang. A, B, C, D, E, F. Kita tambah B, A, B, B, C, D, E, F. Eh? Penyongsangan, segmen kromosom terputus, berputar pada 150 dan disambung semula. F, E, D, C, B, A. Jadi A, E, D, C, kat sini F kan yang berubah kan? C, B, F. Ni nama dia penyongsangan. Okay? Inversion tadi ya. Okay, and then translokasi ataupun translocation, sebahagian daripada kromosom terputus dan bersambung dengan kromosom bukan kromosom yang lain. A, B, C, D, E, G, and then G, H, I, J, K, L. Apa jadi A, B, C, J, K, L? Ni inverse kat sini, dia naik eh. Okay, G, H, I, D, E, F. Okay,
Itulah empat untuk mutasi kromosom. Tadi gen tiga je kan? Alright. So dalam perubahan bilangan kromosom, okay, organisma diploid kehilangan satu atau lebih kromosom atau memperolehi satu atau lebih kromosom. Ya. Maksudnya bukan 46 lah. Ada orang akan dapat 45, ada orang akan dapat 46. 46 ni normal kan? Ada orang akan dapat 47. Okay. Kenapa? Sebab waktu anafasa satu meiosis ataupun anafasa dua meiosis, kromatik kembar gagal terpisah ke anafasa dua lah. Kalau yang dekat anafasa satu ni, kromosom homolog gagal terpisah. Okay. Contoh dekat sini. Okay. Ni kromosom dah start nak. Macam ni besar-besar sikit lah. Okay. Tak tahu pula kat situ. Tak payah lah okay. Ni kita pergi kat sini. Okay, sebelum nak belajar tu. Okay, awak ada satu. Okay, ni kan awak punya apa? Opposite pole kan? Okay. Sentroma kena pergi dulu. Ya Allah. Tak payah lukis lah. Bolehlah imagine gagal berpisah tu. Kalau tak sure, check balik dekat dalam buku teks. Hal ini mungkin sebab oleh genting gelendong yang normal gagal terbentuk. Tak apa hati tak boleh lukis. Tak apalah. Okay. Right. Fenomena ini dikenali sebagai tak disjansi, okay, non-disjansion tadi. Dan ini mengakibatkan bilangan kromosom yang tidak normal, okay. Gamet mungkin kehilangan atas satu ataupun lebih kromosom, ya. Okay, ada pun gambar dia. Alright. Ni, gagal berpisah. Okay, so ada yang dapat lebih, ada yang dapat kurang. Okay, kalau meiosis dua pula, kromatik kembar dia elok-elok dah berkumpul dekat equator plan ni tadi, satah khatulistiwa, tak berpisah. So akan dapat, ada yang dapat sikit kromosom, ada yang dapat lebih kromosom. Okay, so benda-benda ini menyebabkan penyakit lah. Alright, okay. Contoh kat sini Okay, oksid sekunder yang abnormal disenyawakan oleh sperma yang normal. Okay, ada yang tanya cikgu, cikgu oksid sekunder tu apa beza dengan ovum? Okay, oksid sekunder ini kena recall balik bab 15 perempuan Okay, apa-apa saja telur yang dihasilkan oleh perempuan bila dah cukup masa setiap bulan itu sebelum nak period, kalau dia tak kalau dia tak senyawakan oleh sperma, dia dipanggil secondary oocyte Dah senyawa baru complete proses yang dinamakan sperma. Boleh? Okay. So perempuan sindrom Turner iaitu XO. Dia hanya dapat 45 tambah XO. Dia punya kromosom seks ni tak complete. And then zygote tidak boleh hidup. Okay. Lelaki sindrom Klinefelter filter terlebih pula 46 tambah XXY. Ni XXY. Perempuan sindrom 3. Ni macam tak berapa wujud lah. Okay, perempuan sindrom Turner. Okay, and then lelaki sindrom Klinefelter. Okay, kita tengok kat sini. Sindrom Down dulu. Okay, dekat sindrom Down. Okay, sindrom Down Okay, sindrom Down. Dia terlebih dekat kromosom 21. So, apa jadi kat sini? Kita akan tengok ciri-ciri dia. Sekejap cikgu jerit sekali lagi. Muhammad. Tengok adik ingat. Okey. Mata dia sepit, hidung penyek. Switch on dulu. Okey, lidah terjelir. Okay, dahi lebar. And then kebiasaannya dia terencak akal lah. Mostly semua orang sindrom Down Lebih kurang sama. Ini keabnormalan dalam autosom. Right? Okey, kalau keabnormal. Okey, satu lagi sindrom nama dia Cri-Duquette. Okay, sebutan dia Cri-Duquette Okay, apabila kromosom nombor 5 pada lengan lengan pendek kromosom tu pendek sikit. Right? Sebenarnya nak lenyap dah. Okay. So, pesakit menangis seperti kucing mengiau semasa bayi. Pesakit menunjukkan pertumbuhan lambat serta mengalami kecacatan mental dan fizikal. Kebanyakan pesakit mati semasa kanak-kanak.
Okay, nanti awak try lah cari kat YouTube penyakit cry do cat. Eh? Okay, dekat orang Melayu ni agak kurang sikit mendapat cry do cat. Eh? Mostly orang-orang contoh seperti di, yang cikgu perasannya seperti di macam Mongolia, macam tu. Eh? Dia banyak dapat sakit cry do cat ni. Eh? Okay, ini pula kecatatan pada kromosom seks. Okay, disebabkan oleh gagal membahagi tadi. Okay, kita tengok yang pertama, sindrom Klinefelter, and then jumlah dia kromosom 47, 44 tambah XXY. Okay, lelaki yang mandul dengan, okay, dia lelaki lah sebab ada Y kan, jantina dia Y. Okay, Klinefelter ini, okay, lelaki yang mandul dengan testis kecil yang gagal menghasilkan sperma. And then mempunyai suara dan buah dada seperti wanita, mempunyai kaki dan tangan yang panjang. Sebab cikgu dah terang hari tu kan, Klinefelter ini bukanlah hunsa . Okay, tapi hunsa salah satu ciri Klinefelter. Macam itulah. Okay. So boleh tengoklah gambar dekat sini. Alright, sindrom Jacob. Okay, dia 47. 44 tambah XYY. Okay, ketinggiannya lebih daripada normal. Mempunyai masalah jerawat teruk di muka. Lambat bertutur dan mempunyai masalah pembelajaran. Mempunyai masalah otot yang lemah. Kalau pernah tengok Forrest Gump . Kita Forrest Gump kan? Itu salah satu contoh sindrom Jacob . Tapi akhirnya dia berjaya kan? Macam hebat pula rasanya . Okay, and then sindrom Turner. Okay, 45. Mostly dia adalah perempuan lah sebab dia XO. Ada satu ciri perempuan. Okay, perempuan-perempuan ni sindrom Turner. Namanya sindrom Turner. Okay, perempuan yang mandul. Biasanya perempuan tu mandul lah. Mandul. Dan kekurangan. Okay, mandul. Dan kekurangan ciri-ciri seks sekunder perempuan. Dan buah dada dan ovarinya tidak berkembang. Ini benda-benda mempunyai kulit berlipat pada kawasan leher. Dan lehernya bertaut. Bik, kau nak cerita leher tu bertaut . Dan mempunyai IQ yang rendah. Okay, so sindrom Turner ni pun dah start dah mula dapat balik dekat masyarakat ni, dekat orang Malaysia lah, dah mula ada dah ciri-ciri sindrom Turner ini . Okay, mutasi sel soma dan sel gamet. Mutasi dapat berlaku pada sel soma ataupun sel gamet lah, tak kisah awak sel gamet ke, sperma ke, ataupun sel kat hidung ke, semua boleh mengalami mutasi . Lemak dah tamat dah, satu lagi last. Okay, mutasi sel soma melibatkan sel-sel badan seperti sel kulit dan sel mata. Tidak boleh diwariskan, standard lah sebab dia sel soma kan. Sekali kena, terus dia kena kat kita punya macam bahagian, macam contoh tadi kulit dan mata lah. Pesakit hanya dialami oleh individu yang mengalami mutasi. Contohnya penyakit yang berkaitan dengan sistem saraf. Elok-elok, normal, lahir, cantik apa semua, tapi sebab ambil banyak isap gam ke, makan pil-pil dadah ke, ada penyakit berkaitan dengan saraf. Itu dinamakan mutasi sel soma . Okey, kalau mutasi sel gam dan dia tak boleh diwarisilah. Punca dia sendiri . Okey, kalau mutasi sel gamet disebabkan oleh sel germa tadi, sama ada sel gamet lah, sama ada sperma ataupun usit sekunder. Okey, tapi dia boleh diwariskan daripada induk kepada anak. Jangan heran nanti satu hari awak akan tengok waris-waris awak, cucu-cucu awak tiba-tiba ada penyakit tu. Awak tak ada. Rupanya nenek moyang awak dulu . Okey. Penyakit yang contohlah di satu kawasan itu dekat mana, dekat Bali kan, satu kampung tu hampir macam 60% kawasan itu semua orang bermata berwarna biru. Supposedly tak elok lah, bukan tak elok, maksudnya tak perlu. Patutnya bukan warna biru lah sebab dia orang Asia . Orang Indun pula kan. Tapi kampung itu sebabnya dia punya dekat situ dia memang tak berhijrah, dia hanya kahwin sesama dia sahaja. And then benda tu diwarisi . Boleh google jugalah . Kampung dekat Bali . Okay, penyakit akan dialami kat Bali sebenarnya oleh individu yang mengalami mutasi dan akan diwarisi oleh keturunan. Okay, sebagai contoh, semua penyakit yang boleh diwarisi seperti thalassemia. Okay, sebab tu kita kena buat ujian thalassemia, right? Ujian thalassemia supaya, sebab seorang dalam satu family tu ada thalassemia, sampailah waris kelima, keenam, ketujuh pun memang akan dapat thalassemia. Alright. Okay, so cikgu rasa itu sahaja daripada cikgu. Okay. Ada soalan tak? Ada soalan cikgu. Tak? Ya.
Kalau mutasi ni kan, biasanya dia ada trigger tak? Tak pun punca-punca dia. Trigger tu maksudnya macam mana? Tiba-tiba je dapat macam tu? Mutasi ni tiba-tiba je. Ya, mutasi ni tiba-tiba sahaja. Tapi tidaklah tiba-tiba, walaupun maksud dia spontan kan. Tapi yang ketara macam contoh lepas perang kan, contoh ada bahan kimia tadi. Okey. Macam tak lama lepas tu terus kena, dalam sebulan dua bulan. Spontan tu bererti ada time frame lah, bukanlah macam terus kena macam tu. Bukanlah terus dapat. Contoh macam sis tadi kan, sis tu pun mengambil masa sampai macam dalam 5-6 tahun macam tu lah, walaupun dia cakap spontan. Baik. Contohlah awak makan bahan pewarna sekarang. Okay, bahan pewarna dalam makanan awak, awak makan banyak macam Maggi ke apa kan. Sekarang mungkin tak, tapi bila awak dah macam dah umur, ada orang mungkin cepat, ada orang mungkin lambat lah. Dah umur dalam tiba-tiba awak dapat kanser sebab kau boleh mutasi tu tadi lah. Boleh ke? Boleh. Okay, good. Ada lagi soalan? Very good question. Cikgu. Cikgu. Apa beza keabnormalan dalam autosom dengan dalam kromosom seks? Okey, kan kita dah belajar cikgu cerita hari tu kan? Apa cikgu share sekali lagi? Very good question. Okey. Hari tu kita dah belajar yang dinamakan, satu benda tu dinamakan karyotype. Okey, apa benda karyotype itu? Okey. Karyotype ni bila kita bentangkan kita punya 46 kromosom, okey, 1 sampailah nombor 46 tu apa, termasuklah kita punya kromosom seks lah ya. Yang okey, satu besar, contoh satu kecil. Satu kecil ni Y lah. Okey, kromosom 1, kromosom 2, okey, ni sepasang-sepasang ya, nombor 2, 3, 4, 5, 6. Ini dia panggil karyotype. Susunan kromosom kita. Daripada nombor 1 sampailah nombor 22, itu dipanggil autosom. Okey, autosom eh. Autosom. Okey, tapi kalau yang nombor 23 ini, ini adalah kromosom seks. Okey. Boleh tak? Ini autosom. Cikgu tak lukis lah ya. Cikgu lukis sikit-sikit lah. Ikutlah ada bentuk dia kecil, ada bentuk dia besar. Boleh ke kakak? Tadi kakak kata ke abnormalan kan? Kalau kat autosom tadi contohnya macam dekat nombor 21 kita tengok cikgu lukis macam ni je boleh ya? Kita tengok kat 21 ni kromosom dia ada 3. Maksudnya autosom dia yang cacat. Boleh ya? Okey, ataupun dekat Kraidusha tadi nombor 5 kan? Kecil je ataupun hampir nak lenyap. Ini Kraidusha. Penyakit dekat autosom, abnormalan dekat autosom menyebabkan Kraidusha eh. Kalau kromosom seks tadi yang kita tengoklah, ada yang XYY, Klinik filter, ada yang XO, itu abnormal dalam seks kromosom. Okey, ada yang Jacob tadi, XYY Jacob, XXY Klinik filter. Okey. Boleh ya? Cikgu harap faham eh. Ada lagi tak soalan? Very good. Ada soalan lagi tak? Ini macam seronok sikit lah sebab berkaitan dengan awak. Tapi cikgu menasihatkan awak lah, kalau boleh hindarilah daripada segala jenis mutagen ya. Kita tak nak lah. Tiba-tiba elok-elok sihat walafiat, tiba-tiba esok cikgu kata, cikgu pula doktor diagnose puan ni macam ada ketumbuhan lah dekat puan punya tangan sini, tangan sana, kaki sana ke, dekat cikgu, puan punya ovari ke apa, rupanya disebabkan oleh kita punya pemakanan tadi, contoh, ataupun terdedah dengan banyak sinar-sinar yang cikgu sebut tadilah. Nak cari punca-punca ni eh, ataupun zaman sekarang ni, okey. Cikgu mungkinlah nak cerita satu benda kat awak tapi tak payahlah heboh kan ya. Okey, kita sekarang ni tengah bermutasi sebenarnya, orang yang dah ambil vaksin sebenarnya tengah bermutasi sebenarnya, sebab kita memasukkan satu virus lah dalam badan kita ataupun DNA, RNA yang baru dalam badan kita sebab kita tengah bermutasi. So kita tak tahu lagi apa akibat dia, dan mungkin ada orang yang dah menunjukkan
simptom dia sebab spontan kan. Mungkin ada orang mengambil masa 2-3 tahun, ada orang mengambil masa 5-6 tahun untuk tengok apa perubahan. Kita harap perubahan tu kita lebih herd immunity lah, immunity kita lebih tinggi, kita tak maulah ada side. Tapi kena ingat, semua benda dalam dunia ni kalau bukan natural, dia ada side, dia side effect dia lah. So, tapi kita kenalah, kena ambil jugalah vaksin tu supaya kalau seorang dapat 50 virus, contoh je kata, 50 virus boleh hasilkan 50 antibody. Okay, orang lain pun sama, dekat Melaka sama, dekat Pahang sama, dekat Terengganu, semua mesti 50. Itu yang dimaksudkan dengan herd immunity. Boleh? Okay, tapi mesti ada side effect dia lah sebab kita tengah bermutasi. Kita sendiri yang memasukkan dalam kita punya badan. Okay, ada lagi soalan? Tak ada? Cikgu harap semua faham . Cikgu akan bagi satu link Google Form untuk ulang kaji macam hari itu. Nak tengok faham tak hari ni? Okay, harap buatlah. Okay, kelas. Kalau tak ada apa-apa ataupun nak tanya dekat Telegram, boleh PM cikgu. So, cikgu stop kelas cikgu. Okay, terima kasih kelas. Assalamualaikum. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu.